Salam sejahtera dan salam Malaysia medani anda bersama saya Muhajir Sami Berita Pagi. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengadakan pertemuan dua hala dengan rakan sejawatnya dari Kanada, Justin Trudeau, di luar mesyuarat pemimpin ekonomi APEC hari ini. Pertemuan itu adalah atas permintaan Kanada. Jumlah dangan antara Malaysia dan Kanada pada 2022 ialah lebih 10 bilion ringgit. Pada 2023, Putrajaya dan Ottawa meraihkan 66 tahun hubungan diplomatik rasmi. Selepas pertemuan itu, Perdana Menteri menyertai pemukiman pemimpin ekonomi APEC sesi 2. Perdana Menteri kemudian melunaikan solat Jumaat di Pusat Islam San Francisco. Sebelum pulang ke Malaysia, Datuk Sri Anwar akan bertemu diaspora dan pelajar Malaysia. Lebih 5,600 kawasan seluruh negara dikenal pasti dalam tempoh monsun timur laut MTL bermula bulan ini hingga Mac depan. Kawasan tersebut juga dinilai berdasarkan risiko lain seperti kejadian tanah runtuh atau kepala air. GPS dia menggunakan kaedah trend selama tiga tahun dan kita kita pun mengambil pendekatan yang sama sebab jumlah yang sama lebih memudahkan untuk kita bertindak. Saya dipahamkan GPS mensasar meletakkan sebanyak 500 5674. Jadi kawasan-kawasan hotspot ini sebenarnya orang awam pun dah tahu. Seramai 61,839 anggota dari pelbagai agensi berkaitan terus siap siaga menghadapi MTL. Jumlah mangsa banjir yang direkodkan di Kedah mencatatkan penurunan dengan hanya 26 orang melibatkan 5 keluarga masih ditempatkan di dua pusat pemindahan sementara PPS di Kubang Pasu dan Kota Star. PPS Sekolah Kebangsaan SKT Tiga Jah di Kota Star masih menempatkan enam orang. Kesemua penduduk dari Kampung Laha, Kampung Paya Tok Kiong, Kampung Paya Tok Teh dan Kampung Biak yang kediaman mereka masih digenangi air. Manakala PPS SK Malau di Kubang Pasu menempatkan 20 orang daripada empat keluarga. Kesemua penduduk dijangka dibenarkan pulang hari ini sekiranya air surut sepenuhnya. Proses penamaan calon bagi P040 di Dewan Berlian Majlis Perbandaran Kemaman akan berlangsung tepat pukul 9 pagi nanti. Calon serta penyokong niasatkan untuk sentiasa mematuhi peraturan yang telah ditetapkan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya. Untuk perkembangan lanjut, kita bersama Atika Maktab, Silakan. Meninjau proses penamaan calon bagi Parlimen P040 Kemaman. Proses... Baik mohon, saya baik mohon hari ini merupakan hari penamaan calon bagi PRK 040 Kemaman dan keberadaan saya kini ialah di Majlis Perbandaran Kemaman MPK bagi meninjau proses penamaan calon bagi parlimen ini. Proses ini akan bermula tepat pukul 9 pagi nanti dan saya kira beberapa minit dan jam lagi calon-calon bakal menyerahkan borang pencalonan mereka di Dewan Belian Utama MPK Kemaman ini bagi proses ini bakal calon diberi hanya tempoh satu jam untuk mengemukakan borang pencalonan. Harus diingat tiga, hanya tiga orang sahaja dibenarkan berada di pusat penyerahan borang iaitu calon seorang pencadang serta penyokong calon sahaja. Manakala bagi penyokong yang mengiringi calon pula hendaklah berada kira-kira 50 km dari pusat penamaan calon ini. Dan apa yang paling merisaukan ketika ini ialah cuaca yang tidak menentu dan saya kira ketika ini juga hujan turun dan tidaklah selebat tidaklah selebat Uh, namun uh, map malaysia meramalkan hujan akan turun dari pagi hingga ke petang jadi orang ramai diingatkan sentiasa berhati-hati dan peka uh, dengan keadaan cuaca sekiranya terlibat secara langsung dalam uh, penamaan calon kali ini saya kira setakat ini saja perkembangan dapat saya berikan uh, terus bersama kami di semua platform berita ATM kembali kepada mohan di al kasburi silakan mohan baik terima kasih atika Isu kekurangan guru yang sedang berlaku di sekolah jenis kebangsaan Cina SJKC dan sekolah jenis kebangsaan Tamil SJKT bersifat sementara. Menteri Pendidikan Ferdinasi berkata, kementerian beri perhatian serius terhadap masalah yang sedang berlaku di semua jenis sekolah itu termasuk sekolah kebangsaan dan strategi bagi mengatasinya dilakukan secara jangka pendek, sederhana dan panjang. Ia termasuk menerusi lantikan guru kontrak perkhidmatan COS, program diploma pasca siswaza, pendidikan PDPP dan program ijazah sarjana muda peguruan PISMP. Beliau menjelaskan keperluan guru baru sekolah rendah direncana berdasarkan kepada kekosongan perjawatan mengikut option serta guru masuk dan keluar daripada sistem mengikut option keluaran latihan PISMP dan pengambilannya dilakukan secara berterusan isu itu juga telah dibincang dalam beberapa sesi libat urus hal ehwal pendidikan bersama SJKC dan SJKT sepanjang tahun ini bagi memastikan kebimbangan setiap pemegang taruh ditangani dengan wajar. Kertas konsep GovTech akan dibentangkan pada mesyuarat Majlis Tindakan Ekonomi Negara M10 pada Disember. Kertas konsep itu akan menggariskan inisiatif strategik dalam usaha memperkasa transformasi digital di Malaysia khususnya sektor awam. Sekarang ini sedang memperhalusi untuk memuktamadkan kertas konsep pertama GovTech yang akan Uh, membina the roadmap ke arah um, uh, GavTag, penggunaan GavTag dalam kerajaan kertas ini akan menggariskan inisiatif strategik dan penyelesaian teknologi inovatif yang um, akan dilaksanakan melalui GavTag untuk meningkatkan perkhidmatan sektor awam GovTech bakal menyaksikan integrasi operasi kerajaan dalam satu platform digital setempat menjanjikan pengalaman pengguna yang lebih baik. Kerajaan Negeri Sembilan bakal mewujudkan outlet yang menghimpunkan pelbagai produk berasaskan industri asas tani sebagai usaha mempromosi produk tempatan kepada pengunjung di dalam dan luar negara. dan di situ nanti kita akan lihat berapakah berapa ramai pengusaha yang kita boleh letakkan dalam sesuatu masa. Kerana kawasan ini berkemungkinan kita cuma akan mengenakan bayaran sewa minimal untuk membantu mereka. Setelah mereka mendapat satu yang kita katakan jumlah pasaran ataupun klien yang memadai ataupun klien yang boleh membantu mereka untuk terus berdiri sebagai satu pengusaha, maka kita akan gantikan dengan pengusaha yang lain. Kecuali apabila sampai satu peringkat besok, kita akan ada dua tiga outlet ataupun one stop center di Negeri Sembilan. Itu kita akan boleh tempatkan seramai mungkin pengusaha-pengusaha makanan industri asas tani di Negeri Sembilan ini insyaAllah. Sebagai permulaan outlet tersebut dicadang dibuka di Pasar Ampangan ataupun Aket Senawang. Selepas ini, aplikasi Smart Niaga at Perak menjadi platform e-dagang yang lengkap untuk perusahaan kecil dan sederhana PKS di negeri itu. Aplikasi itu bakal dilengkapi dengan platform e-dagang Shopmatic yang dengan kemudahan pembayaran dalam talian dan pilihan logistik yang lebih banyak. Penggunaan platform e-dagang Shopmatic bakal melonjakkan usahawan ke tahap yang lebih tinggi dan berpotensi untuk menembusi pasaran antarabangsa. Inisiatif ini mempercepatkan ketersediaan perak mengadaptasi teknologi yang mendorong pertumbuhan inovasi baru dan membuka ruang untuk agensi kerajaan. Pihak swasta dan juga usahawan mempertingkatkan kualiti penyampaian perkhidmatan kepada rakyat dan juga pengguna. Sebenarnya lawatan kerja bertemu warga RTM Terganu, Ketua Pengarah Penyiaran Datuk Suhaimi Sulaiman bersama delegasi pegawainya mengambil peluang untuk berkonvoi ke Payang Walk malam tadi. Datuk Suhaimi diiringi pengarah RTM Terganu Sabri Mansur menaiki beca berhias ke destinasi tapak jualan makanan minuman yang menjadi tarikan pelancong terbaru itu. Tiba di destinasi, mereka disambut pihak pengurusan RTM Terganu dan pihak pentadbir Payang Walk serta dibawa ke tempat kain rentang untuk menurunkan tanda tangan aspirasi Malaysia. Delegasi juga sempat singgah dan meninjau beberapa gerai jualan barangan, minuman dan makanan yang menjadi perhatian dan tarikan pengunjung. Pagi ini, rombongan lawatan kerja itu dijadual bergerak ke RTM Kelantan di Wakaf CIE Kota Baru. Baik saudara, teruskan sokongan dan bantuan untuk rakyat Palestin dari Sungai ke Segara Palestin pasti merdeka. Berita pagi diteruskan dengan edisi Sabah.